Okey, aku jalan sajalah. Yang ni Wira, Wira 5000 angkat jalan. Ah, banyak orang yang kata, "Alah, Wira 5000 dapat." Ah, nah. RM5,000 dapat. Ha, dia dapat warna two tone, engine berwarna lain, body warna lain, dia punya spoiler belakang warna lain, atas warna lain, ha, belakang macam ni, bumper pun warna lain. So inilah kereta macam smart car. Dah terkopik, dah cat, tapi RM5,000. Boleh buka? Tak boleh. Cuba sekali lagi, boleh buka? Tak boleh. So maaf. Kau tengok je macam ni, RM5,000 eh. Banyak orang yang suruh aku tunjuk kereta bawah RM10,000. Ha, ini dia, kereta bawah RM10,000. RM5,000 je. Volvo S40 eh. Ha, kereta ni berdesup tau dia punya engine. RM7,000 sahaja angkat jalan. Ini S40 tau. S40 eh. Memang boleh lari dengan cepat. Dia punya rim kau tengok. Ui, cantik, cantik. Kalau korang memang suka pandai buat hobi, boleh modify kereta, boleh cari part, kereta macam ni boleh beli. Beli sebagai hobi lah, perlahan-lahan buat, baikkan kereta, restoration. Ha. Seat semua dah terkopik dah eh. Kereta apa? Kereta RM7,000. Apa kau nak? Macam ni lah. Belakang. Ini belakang dia. Rupa belakang. Agak besar oh. Agak besar. Okey, keadaan kereta macam ni eh. Tengok betul-betul. Kereta RM7,000. Okey, ada spoiler lagi kat belakang. Volvo S40. Lari berdesup eh. Saya boleh confirm, lari berdesup. Okey, yang nak cari van murah-murah buat pasal malam kan? Ha, ini boleh. Toyota Light Ace 9000. Lampu depan dah pecah dah. Ha, lampu depan dah pecah, masuk air, tukar 2 biji. Masukkan lampu DIY daripada lampu LED DIY boleh juga. Jangan main-main. Okey, tengok daripada atas lah. Ini kereta kerja, tak payah cantik, tak payah molek. Asalkan boleh jalan, enjin tak mati, jadi. Kita nak boleh bawa awek juga, dua orang. Boleh bawa awek dua orang. Ini enjin dia. Nah, selalu korang cakap aku tak tunjuk enjin. Ini tempat bateri eh. Enjin kat bawah sana. Dan belakang ada seat lagi dua. Dan ada tempat untuk letak barang pasar malam. So kalau korang nak berniaga pasar malam, bolehlah kereta ni. RM9,000 angkat jalan. Ini nombor kereta eh. Okey, Satria. Satria RM5,000 je. RM5,000 saja angkat jalan. Ha, banyak kereta murah-murah kat belakang. RM5,000. RM5,000 kereta Satria. Ini keadaan dia. Agak pudar lah. Cat dia agak pudar. Saya tak boleh masuk. Saya cuba pintu yang ni. Ha. Yang ni dah kena dah. Kena karat. Kita buka. Manual. Manual is the best. Ha. Ini spek manual eh. Masih ada harapan sebab dia punya gear manual. Ha, gear manual masih ada harapan. Dia Satria. Satria macam ni. Ini belakang dia. Ha, nombor dia McDonald 2520. McD. Siapa suka makan McD? Ada karat eh. Tengok betul-betul. Ada karat kat atas eh. RM5,000. Aku rasa RM4,000 lebih pun boleh dapat lah. Datang cakap Island Melaka RM4,500 angkat jalan lah. Okay, last Hyundai Getz RM7,000 juga. Datang dengan rim bukan lori, rim hitam. Haha. Apa nombor kereta? Hui, WMD 9554. Beli kereta dapat nombor plate baru eh. Nombor plate baru. Di belakang. Sama juga. Seat tadika. Tapi dia punya seat dah terkoyak. Tadi punya Hyundai Getz lebih cantik ah. Ini dah terkoyak, tak cantik. Seat dia kotor. Yang tadi lebih bersih. Keadaan kereta tadi warna hijau lebih bersih. Di dalam ni memang teruk. Owner tak jaga kereta. Belakang dia macam ni. Ni rupa belakang kan. Ada lid, ada spoiler satu. Itu sajalah. RM7,000 angkat jalan.
tunjukkan kereta-kereta yang lain. Dia ada Zagi, yang ni apa, Persona juga. Persona 11,000 eh. 11,000, nombor plate 5090. 11,000, saya dah panas, saya tak boleh tahan lah. Okey, Civic FD saya tak tahu siapa yang punya. Kalau nak datang, boleh dibeli lah. Ada Prevay, Prevay. Prevay, wuih, rim dia mahal boy. Rim apa ni? Hybrid Fiesta. Rim dah menang orang dah. Belakang ada Saga eh. Saga dengan rim putih. Ada Exora. Exora, ada Gentoo. Gentoo rim BBS eh. Kat belakang ada Naza, Naza apa? Naza Citra. Nampak? Ada Avanza, Avanza. Yang ni pula. Yang ni ialah Naza Citra juga. Rim dia rim emas. Ini ialah SSR eh. Rim SSR. Ada Honda City juga. Ada Saga sebiji sana. Ada Elantra. Ada Axia. Siapa punya kereta semua aku tunjuklah. Nak beli boleh lah. Ha, ini Myvi 14,000. Myvi 14,000. Aku tunjuk enjin. Nah, enjin Myvi. Macam lah korang, bagus sangat. Tengok enjin dah boleh tahu keadaan kereta. Mangkuk. Okey, Myvi lagi sebiji. Ini Nazaria. Kereta yang agak selesa eh, untuk duduk kat dalam. Okey, ada Saga. Eh, Saga pula. Civic FD. Ada Viva. Ada Suzuki Swift. Ada Exora. Ni semua kereta budak-budak tau. Aku jual kan. Ada Viva. Okey, okey. Exora aku ada harga. Sekejap, aku tunjuk Viva yang ini. Ada Sentra. Ada Grand Livina. Ada Hyundai Getz eh. Dah banyak sangat. Aku dah panas dah. Aku tak boleh tahan. Ini ialah Cherry. Cherry saya ada harga. Nah, Cherry. RM10,000. Angkat jalan. Ini ialah MPV. Eh. Boleh masuk 7 orang. Cherry. RM10,000 saja. Exora yang ni tahun 2012. Exora tahun 2012. Rim dia cantik. Exora. Ini pula Saga FLX. RM13,000 sahaja. RM13,000 sahaja. Dan ada Corolla. Corolla tak ada harga. Mungkin baru sampai, tapi cat dia memang teruk. Ada lagi sebiji Saga MCC eh. Saga MCC. Cermin tepi dah pecah. Okey, Peugeot 308. Ini kereta lari berdesup tau. Memang best. Lari berdesup. Boleh buka ke? Boleh. Nah, dalam rupa dalaman. Panas gila. Ni, ha, tengok. Rupa dalaman dia. Very nice.